When a demo didn't go to plan, a young Hans-Jörg Gerber knew things could be better. And so begins a journey from then till now. And we kept on going. In 1971, Hans-Jörg Gerber created the first Thermomix. If all we wanted was to make a food processor, we would have stopped long back. But we wanted to create an extraordinary experience, which is why we're still going. Then, now, always. Thermomix. Selamat datang. Assalamualaikum semua. Hi, thank you for watching. Today, hari ini kami buat majlis kenduri seperti that. Ah, tu bau bunyi kompang sampai. Kompang dah sampai dah. Alhamdulillah. Okey, hari ini saya dengan kawan-kawan saya akan tunjukkan macam mana kita masak lauk kenduri. Sangat-sangat senang. Tak kecah dapur, tak berminyak dapur korang. Ya, boleh buat masak kenduri sebab kita ada resepi. Ya, semua resepi kenduri, resepi nenek saya ada, resepi Thermomix ada. Dah banyak-banyak resepi di luar sana menggunakan Thermomix. Sangat mudah zaman sekarang. Okay, buat dengan 2 years ago, tak banyak sangat resepi. Tapi sekarang sebab Thermomix tu dah viral sangat kan? So, banyak ada resepi-resepi daripada advisors lain telah di-share sama-sama. So, hari ni yang kita akan masak adalah first adalah masak daging masak hitam. Okay, Ain akan masak daging masak hitam. Lepas tu kita ada Munira. Munira akan masak ayam masak merah. Okay, menggunakan resepi Kukidu tu website Thermomix ya, kalau korang nak tahu. And then, last but not least is Dr. Nadia. Dr. Nadia kita akan masak. Hai Doktor. Oh lah, cantik-cantik semua melara-lara. Bunga mangga semua you all. Daripada kenduri kan, dengan lagu kenduri je dah menerbang bulu Roma sebab teringat kenduri sendiri. Sebab semua dah berpunya, dah kahwin dah you all. Ya, yeah, tak ada yang nak dara, semua dah sini. Semua dah kahwin. Ya, yeah, semua dah pernah kenduri, dah pakai inai. So, hari ni pun special pakai inai. Dah 10 tahun tak pernah pakai inai. Tiba nak pergi dapat kenduri, pakai kat inai pagi tadi. Sekarang express dah. Okay. So, sekarang siapa yang tak register lagi, boleh register sekarang. Pukul 3 suku, kita akan tutup registration. And then, registration dah tak boleh dah masuk lagi draw kita orang. Okay, so register dekat link tu cepat-cepat. Dan siapa yang tekan zoom link tu, tekan zoom link tu. And then kita akan akan buat lucky draw. Okay, separuh jalan off show kita akan buat lucky draw. And then kita ada 3 lucky draw, okay. So lucky draw kita adalah sponsor oleh Radiant Home Food. Apa Radiant Home Food ni? Radiant Home Food ni sebenarnya dah lama bertapak di Malaysia. Dah 20 tahun ya, it's actually the first organic food in Malaysia, Radiant Home Food ni. So dia akan bagi kita one big off gift box worth RM50. Okay, ada macam-macam oat, all the organic foods. Variety of organic foods. Nanti kita akan show drugs like macam apakah barang-barang yang you all akan dapat. Menang lagi dua hari ini. Alright, apa
lagi saya nak cakap. Okay, so dah. Dah isi dia je sudah tahu. Mungkin nanti ada screen yang kita off all through screen ni. Kita akan menangkan lelaki, kita akan pilih lelaki draw. Kalau tak masuk, tak jom. Okay, dan kamu melengahkan masa lagi, kita akan start masak daging masak hitam daripada Encik Ain kita situ. Macam mana senang je masak daging masak hitam. Kau biar je lampu, tak payah kacau-kacau. Go to Ain. Hai Ain, apa khabar? Hai Ain, Ain asal Melaka. Oh, Melaka. Suami saya pun asal Melaka. Padahlah cita rasa lebih kurang. Suka makan sambal dengan asam pedas kan? Betul. Sehari kau tak makan. Okay, I boleh-bolehkan. Apa tu? Sehari macam kalau tak makan pedas tu rasa macam tak lengkap lah hidup. Oh, betul. Okay, I boleh-bolehkan tunjuk macam mana daging masak hitam hari ini. Okay, terima kasih Tasha. Sama. Okay, I jadi chef daging masak hitam. Alright. Senangnya guna Thermomix. Talk about me. I'm suri rumah. Ada dua orang anak. Seorang 3 tahun dan seorang setahun lebih. And suri rumah dia lah 24/7 kot bekerja. Bangun je, ada kerja. Sampai dah tutup mata, barulah boleh relax. Okay, sambung. Daging masak hitam ni adalah my favorite kalau pergi Kenduri. Tapi tak banyak Kenduri yang ada daging masak hitam sebenarnya. Ingat lagi masa pregnant Akias, ada masa tu dekat Kedah ada dua Kenduri. Ain duk tiba-tiba mengidam, teringin macam sedapnya kalau ada daging masak hitam. Lepas tu suami Ain dah tepuk dahi dah. Macam mana susah tu daging masak hitam nak cari kat Kenduri, tak semua Kenduri ada kan. First kira yang pergi tak ada. Rasa macam okay tak apalah. Second Kenduri, husband Ain pergi masuk dulu tengok. Tak ada, dia terus datang kereta bagi tahu. Ada Ain, ada saya ada. You pula excited. Okay. Membebel pula. Okay, kita masak. Kita start masak. First kita sangai dulu. See, the Thermomix boleh sangai, okay. Tak perlu nak pergi keluar kuali, nak sangai atas kuali, tak perlu. Just masukkan dia. Satu sudu besar ketumbar, jintan manis, jintan putih. And bunga lawang, pelaga, kayu manis. Satu kayu manis. See, Ain masukkan satu batang, okay? Okay, kita tengok. Wah, nampak tu. Sebatang letak je semua dalam tu. Yes. Grind, kan? Bunga lawang. Apa bestnya. Betul? Dah masuk semua bahan, kita sangai. Sangai dia dalam 2 minit je. Thermomix boleh sangai you all. Jangan tak tahu. Betapa senang je. Tak perlu pun nak keluar kuali besar ke. Tak perlu pun menghadap kuali nak kacau untuk sangai. 5 minit. 5 minit lama kot. Macam-macam boleh buat. Betul. Temperature 100. And speed 1. Okay. Tunggulah dia sangai. See? Mudah kan? And lepas dah sangai ni, kita grind dia jadi serbuk. Ain masukkan biji-biji dia tadi dengan kayu manis tadi. Ha. So lepas ni Ain nak tunjuk macam mana powerful ni Thermomix ni, dia boleh grind kayu manis tu jadi serbuk. Tak payah dah nak beli kat pasar yang serbuk kayu manis tu. Dah ada kayu manis, boleh grind terus. Yes. Lepas tu ceritalah, tak payah pakai blender kering ke, blender basah ke. Yes, betul. Lupa pula sebab dah lama tak pakai blender. Kan? 3 hari sebelum dapat Thermomix tu, tiba-tiba blender rosak. Dia macam tahu je kot, saya nak dapat Thermomix. Lepas tu beritahu dekat Haidah, kita kena beli blender ni, blender tak ada, sebatu tak ada. Tiba-tiba sampai Thermomix, air masak gula dalam ni, dah blender bawang, jadi malas nak keluar kuali. Masuk minyak, panas, masak semua dalam ni. Lama-lama tak ada, dah 6 bulan dah tak ada blender. Memang air pakai Thermomix je. Tak perlu, ni buat daging yang saya hitam ni tak perlu blender kering, dia kecil tu kan. Lepas tu tak perlu nak keluarkan blender yang bawang tu.
tu nak masuk air lagi. Lambat, leceh. Ni yang paling senang. Satu je. See, bergaya-bergaya pun boleh masak. Lepas tu bila kita blender bawang, kita letak apa? Kita letak air kan? Ya, lambat. Kalau dah masuk air dalam blender untuk bawang tu, dia jadi lambat untuk naik minyak. Tu. Banyak kan masuk air, lepas tu masuk kuali. Kacau, kacau. Ya, penat kan? Nak bagi naik minyak. Habis berpeluh-peluh lah. Lepas tu bila nak tunggu dia minyak air blender kering tu pun dah satu hal, betul tak? Ha, lepas tu nak mengacau dia satu hal, lepas tu kena jaga api tu pun satu hal. Dia tak boleh api besar sangat, bila api besar sangat jadi hangit. So separuh hangit separuh mentah bawang anda. Yes. Oh, jenuh. Biasa selalu pakai dia selalu buat kerja cleaning kan. Sambil masak tu sambil pula dah mengemas dapurlah, pas pinggallah. Alah-alah lupa macam kuali. Betul, multitasking. Ha, lepas tu ya, sebab saya pun sendiri pernah I punya auntie, dia terlupa dia tutup api bila panaskan sup dekat dapur. Lepas tu dia pergi keluar. Dia pergi keluar balik-balik tengok ada bomba kat rumah dia sebab dia punya dapur dah terbakar dengan langsi dah terbakar. Dia punya jiran bagi tahu siap-siap report dekat bomba awal-awal. Bagi tahu, lepas bomba datang dia kata kalau jiran akak ni tak panggil kak, memang habis satu rumah kak. Sebab rumah dia bangga satu tingkat, tak melekat dengan rumah lain kalau rumah intermediate tu kan. Jadi memang rezeki dia, rumah dia masih elok lagi. Bayangkanlah kalau dibiarkannya, dia keluar daripada pagi, memang terbakar satu rumah, bahaya, memang ada hazard. Kita mak-mak ni bila kerja kita asyik lupa sebab kita sibuk sangat. Betul tak? Asyik lupa. Betul tak Ain? Betul, ya Allah, datang dah sekecil. Datang dah sekecil. Tu yang best masak pakai Thermomix. Bila kau masak pakai Thermomix, anak-anak ada, tak ada masalah dekat situ. Ya, yeah, tak ada masalah pun. Nak guna sebelah tangan je masak. Ya, yeah, nampak tu? Masak sampai tak. Jadi kalau yang ada baby, ada toddler, bila masak pakai Thermomix, memang senang-senang sangat hidup. Ya, yeah, kita tak payah anak-anak. Kalau anak-anak sekitar pun tak panas pun. Yang panas adalah bowl dia. This one semua tak panas. See? Oh, so, dia tak kalau air masak lagi. Aku memang dia akan melekat je lah kan air. So, saya tak kisah lah letak sebelah sini ke. So, dia takkan sentuh bowl pun, dia just sentuh kita sini. Tapi, keselamatan tu jagalah. Jamin tak ada minyak kecil-kecil ke apa. Yes, betul-betul. Sementara kita tunggu air sangat dia punya bahan-bahan tu, 5 minit kita boleh pergi ke Munira. Betul tak Ain? Jom kita pergi ke Munira. Yes. Hai Munira. Munira sambal ayam. Sama anak. Ni Munira. Cerita. Munira asal dari mana? Oh, saya berasal dari Sarawak. Saya orang Sarawak. Wah. Wow. Ain dengar bila berkenalan dengan you, I pun dengar you ada campur-campur juga kan? Cerita sikit. Campur tu belah mak Pakistan, belah bapak Kedayan Limbang. Itu kahwin dengan husband Scottish, campur India, campur Iban juga. So, wow. Ni all around the world ni. Wow. Dahlah anak dia comel-comel sangat. Memang dia suka pan Asian, orang cakap pan Asian gitu. So Munira hari ni nak tunjuk ayam masak merah. Okey, boleh Munira start dulu. Apa nak kena buat? Bagi tahu dia. Okey, sebelum kita start, maybe I boleh remind Lucky Draw punya registration will be close pukul berapa Tasha? Pukul 3 suku tadi. Ya, dah close dah. Okey, dah close dah. Alright. Okey. Okey, hari ni I nak masak ayam masak merah resepi dari Kukidu. I jenis yang bila masuk dapur, I blur tau. Dah tak tahu nak buat apa unless ada macam buku resepi ataupun video. Hey, what's up guys? Video tu I selalu refer tau. Tapi we have to prepare bahan-bahan, lepas tu refer balik handphone ataupun buku resepi, which takes a lot of time. Tapi dengan Thermomix ni, I boleh jamin memang satu kali jalan boleh buat lah. You know, and confirm sedap. I dah pernah buat masa Hari Raya Haji. Mas makan ayam masak merah dengan nasi tomato. Macam gini. So, untuk resepi ayam masak merah ni, dia tadi dia sudah suruh
macam marinate ataupun orang Sarawak cakap ramek. Meramek ayam dan dengan serbuk kunyit dan garam, which I have done earlier on. And then dia suruh actually bake in the oven, but we prefer to like goreng dia supaya lebih umum. So dah goreng tadi, and we will put this aside, and kita tumiskan bahan-bahan yang disuruh oleh Thermomix tu. So first thing first, dia suruh letak dry chili, campak dia, and then garlic. Inilah semua bahan-bahan tumis tadi. Garlic, bawang merah, serai, halia, lengkuas, bubur dia terus. Ada tangki, garlic, shallot. Lagi satu, kalau Thermomix ni kita kita brush kita punya English skill lah. Kadang-kadang macam bawang kan, dia cakap shallot lah. Lepas tu red onion, apa beza lah on Google. So it brush up our English language. Okay, then dia suruh letak air 20 gram. Okay, Thermomix ada weighing scale, built-in weighing scale. So kita tak payah risau macam terlebih ke terkurang ke, dia memang akan bagi accurate berat. So dia suruh letak 20 gram, terlebih tak apa halal, dan blendkan dia. Alright, I will blend it for 30 seconds. Yeah, memang sebab dia punya frequency dia very high sampai boleh jadi mute. Turbo function dia is so high apa, very highly engineered. Yes, ayat aku dah belit-belit dah. Dia turbo function ni orang Jerman dah design to be like the best blender in the world lah basically. Betul tak korang? The best blender in the world. 10,000 RPM, rotation per minute. So sebenarnya kita tak dapat tunjuk hari ni. Gula batu pun dia boleh grind jadi serbuk. Ya, jadi serbuk, serbuk yang jadi gula powder tu. Ya, betapa powernya rotation. Yang bagi satu yang nak cakap, nampak tu. Lepas tu kadang-kadang orang tanya, kenapa dalam tu ayam bila masak tak hancur ke? Bukan dia blender dalam tu. Ha, cuba cerita sikit Munira, kenapa tak hancur? Sebab plate dia ada dua ni, dua side. Oh sorry, tajam dan tumpul. So bila kita nak gaul ayam, Thermomix betapa pintarnya dia, dia akan bagi tahu reverse plate. So dia akan macam gaulkan ayam kita with the reverse plate mode lah. So dia, kita tak pakai yang blend punya mode. So imagine tadi I dah letak serai yang keras macam batu tu, serai, oh, the lengkuas hanya dah jadi hancur macam ni in 30 seconds only, right? Yeah. 30 saat blenders. Kalau pakai Thermomix ni, blender-blender dia pakai saat je, tak pakai minit. Tu yang paling macam, ya benar juga. Ya, 30 saat. 30 saat blender. Bawang lagi, 4-5 saat je potong bawang nak tumis apa bagai. Betul tak Munira? Yes. Lepas tu kat situ lah kau campak minyak, kat situ lah kau letak bahan-bahan masakan lain. Dah tak payah nak cuci blender kering, blender basah, cuci sendok tak perlu. Kan? Jimat air. Jimat masa kat situ. Jimat air juga betul ya. Jimat sapu pinggan. Jimat sapu pinggan kita kan? That's right. So I nak cerita yang paling best bila masak pakai Thermomix ni, you punya rumah tak berbau. Perasan tak? Betul. Itu lagi satu magic. Bila you masak tumis-tumis, kalau kita masak atas kuali, habis daripada tingkat atas sampai tingkat bawah ke tingkat atas kita berbau dapur. Tapi pakai Thermomix, kita punya rumah tak berbau sebab dia ada engineer apa dia punya
apa tu, dia sebab dia tutup kan, bila dia tutup, so all the tumisan apa yang kita masak dalam tu, dia captivated. Ah, that's what I want to say, it's captivated actually. Oh, yeah. So English ya, so orang putih. Oh, kita campur-campur lah. So lagi satu yang paling satu nikmat yang korang tak perasan sebenarnya, ramai rakyat Malaysia tak perasan, pakai Thermomix ni, kita tak payah nak lap pot and hood. Perasan tak? Kita ada hood tu kan? Hood yang kat atas tu, yang fan-fan tu, siapa tak suka cuci benda tu? Saya paling tak suka cuci hot hood tu. Ya Allah, itu salah satu. Minyak tu melekit-lekit. Kan? Itu macam, wah, tak sukanya cuci hot hood tu. Bila keluar melekit tu, bukan dia sikit-sikit. Dia macam, sungguh apa tu? Sungguh melekat-lekat kan hot hood tu kan? Oh, saya tak suka. Dah lah, cuci pun jarang-jarang lagi lah. Kan? Dah lah kena masak hari-hari sebab PKP. Lagi dahsyatlah fan tu melekat-lekat dia punya minyak-minyak tu. Nak kena rendam dengan cuka lah, baking soda lah, apa-apa. Semua-semua sabun tu, betul tak? Boleh mendatangkan marah lah. Bad mood. Betul. Saya setuju. Saya sangat setuju. Okay. Kalau cuci hood atas tu memang habis mood. Lagi-lagi kalau bendera merah. Lagi lebur. Okay. Sekarang ni ada tadi ada letak minyak. Okay. Sudah. So dah letak minyak tadi and then suruh saute for 10 minutes. So dalam masa 10 minit tu nak pergi buat benda lain pun silakan. Yes. Selamat. Dia macam dia je saute 10 minit, kopi lah. Yeah, kita boleh buat kerja lain. Lipat baju ke, pergilah. Lipat baju dan biarkan dia masak sorang-sorang. Tak payah kita sibuk-sibuk nak tunggu diri depan tu kacau-kacau-kacau. Dah jimat masa kat situ. Betul tak? Yeah. Betul. So kita tengok kepada Ain pula. Ain dah sangat dia punya bahan-bahan. Begitu Ain macam mana dia grind semua dia punya bahan-bahan dia. Tu dah sangat. Wangi kan? Dah sangat dah. Semerbak bau. Oh, rempah-rempah yang nak buat. Tu aku nampak. Okey. Cantik. Okay, rempah tadi tu, kita tak grind lagi. Kita sangai dulu. Lepas tu, kita tunjuk nanti dia blender. Abang jaga jari tu awak. Comelnya awak ni. Comel betul. Tengok. Ini saya untuk pastikan boleh masak sambil dukung anak. Nampak ni? Si Ain akan blendkan dia punya rempah. Blend kering orang tua bagi. 1 minit. Speed 10. Okay. Speed 10 tu paling atas, paling high kan. Bila dia speed 10 paling high tu, memang bila nak bercakap speaker pun tak boleh keluar. Tak boleh dengar dekat rumah air. Sebab dia very high frequency gitu, buat kata orang putih kan. Nampak tu. Dia blend je. Bila blend tu, 1 minit tu memang jadi serbuk halus. Seluruh rempah-rempah korang jimat, tak payah beli serbuk cinnamon. Cinnamon kulit kayu manis tak payah beli dah serbuk. Sebab kulit kayu manis yang seketul-ketul tu murah je. Tapi bila jadi serbuk, automatically dia jadi mahal gila. Betul tak? Sama juga dengan gula. Bila you all masak, beli gula biasa, RM4 sebungkus. Tapi bila icing sugar, jadi RM10. Betul tak icing sugar? Tak payah dah beli icing sugar you all. Sebab kita ada Thermomix. Thermomix boleh buat your own icing sugar at home. So easily. Ain pernah buat kan icing sugar? Oh, Ain pernah buat marshmallow. Ain cuba cerita sikit. Ain selalu buat donut. Boleh buat marshmallow. Macam-macam lah dia dah try. Yang paling seronoknya macam-macam resepi Ain dah berani try. Sebab ada Thermomix. Yes. Dulu kita takut-takut. Yang best Thermomix ni, orang yang pandai masak atau tak pandai masak akan confirm suka dan jatuh hati dengan Thermomix ni. Sebab dia ada guide resepi. Tunjuk. Jadi serbuk tu macam mana? Nampak? Wow! Serbuk dia jadi serbuk. Wanginya. Ni daging masak hitam mesti sedap. Yeah, wangi sangat. Ni daripada satu kayu manis tadi, dia jadi serbuk. Wow! Comelnya, si kecil tu nak join juga. Nak tolong masak. Tengok, bila dia Thermomix, dia confirm kalau selama ni mak ayah masak kat dapur, dia pun tak heran. Tapi dia Thermomix, otomatik dia nak gerik-gerik sibuk nak tengok masak apa. Dia orang pun sibuk nak main godik-godik juga Thermomix. Akhirnya saya pilih baru pagi, Umi, what are you want to cook? Kita tahu Umi akan pergi ke Thermomix, cari resepi.
ada seorang tu kan kelakar je. Apa saya cakap lagi bila dalam masak, mak dia dah masak keluarkan food daripada Thermomix, dia kata thank you Thermomix. Boy, thank you Thermomix, budak tu kata. Comel sungguh. Aduh, kelakar okay, ni. Kita blend bar bahan basah. Dah keluarkan yang sangai tu, kita blend bahan basah. Okey, okey. Yes. Kalau tak yang keluar pun tak apa, tak ada masalah sebab nanti nak masuk sekali harum juga. Senang. Sama juga kan? 5 biji bawang putih. 1 isi halia. Ni resepi yang Ain dapat daripada group sharing Thermomix kita orang. Active code share, group sharing tu. So macam-macam resepi. Not from Kokido, resepi orang sendiri. Semua diorang share dalam tu. Ya, sekarang dah ramai dah pakai Thermomix, so resepi pun dah ada banyak. Dan kita orang selalu share dekat. Dulu grup tu asalnya bulan 4 hari tu 4 orang je. Sekarang dah 100 lebih orang dalam grup tu share macam-macam resepi. Meriah. Bawang besar. Okay, next. Bawang besar. Ain suka letak lebih lah sebab bawang besar kan, bawang merah kan sedap kan. Ya, jadi banyaklah kuah-kuah dia bila kita makan tu. Banyaklah kuah. Kalau kita tekan nasi minyak dengan daging masak hitam ni. Yes. Satu sudu besar cili boh. Cili ni memang Ain dah memang sentiasa ada stok. So, tak payah nak rendam ke apa ke lah. And lagi satu, buat cili, stok cili dengan tepung ni sangatlah mudah. Tak perlu pun gunting-gunting dulu. Ain selalu buat cili. Sambil duduk depan TV, gunting keluarkan biji kan. Jadi sekarang masukkan Thermomix, chop, masak, blend, tumis terus. Dan boleh simpan untuk 10 sampai 2 bulan pun. Allah, save-nya masa. Save sangat. Okay, ni kita blend. Speed 10, 5 second je. 5 second. And speed 10. Oh, ni dia bagi blend halus juga. Kita bagi blend halus. Bila stand tu tak boleh dengar. Even Hafa pun tak boleh dengar cakap. Olah ngantuklah kawan tu comelnya. Tadi Umi dah tidurkan, dah bangun pula. Dah siap dah? Dah siap dah. 5 saat je. 5 saat? Yorobi, cepatnya. Boleh. Comel, boleh senyum comel-comel lagi sambil blender. Tak berpengaruh. Yeah. Lawa-lawa, make up pun tak cair bila kita masak daging masak hitam. Cuba korang masak menu daging masak hitam. Ada tak pakai baju lawa macam ni? Tak dapat. Komput masak ke dia. Ya Allah, ya. Berpeluh-peluh. Crack down dia. Ambil sekali kat tutup ni ha. Dekat-dekat. Lepas tu, sendok dia tu, apa nama sendok, spatula ni, lagi satu yang magic dia, dia dah memang design, bila kita kaut pun tutup tu, dia just kaut just nice all benda apa yang atas kepala kepala mix symbol tu. Betul tak? Cover dia. Kepala pula. Dia punya mix symbol. Just nice. Masukkan minyak, satu botol besar yang bawa ke depan. Buat puas hati, barulah original mah dah masak kat rumah. Mana main sikit-sikit. Letak skill minyak dia. Letak dalam 50 gram je. Okay, kita tekan tag, masuk je dalam tu. Tak kita senang. So, yang bestnya, orang yang tak pandai masak, tak risau dah zaman sekarang. Okay, siapa ada kawan-kawan ke, bini ke, mak sedara ke, anak sedara ke, yang tak pandai masak atau tak reti masak, dah ada Thermomix, confirm sedap dah masak. Yes, betul. Dan kita masukkan daging kita. Okay. Masukkan daging potong kecil-kecil janganlah masuk daging segedebuk besar macam tu. Macam mana tu Thermomix nak tahu. Tapi yang ni Aida potong tak kecil sangat, tak besar sangat. And just like, dia takkan hancur pun. Yes. Dia ikut korang lah. Setengah orang ada suka yang daging tu besar sikit, ada setengah suka halus-halus, ada setengah medium. Dia tengok resepi makan dulu, mainnya dia punya rendang tok, dia punya daging dia buat besar. Yes. Ni Aida letak 8 gram. Dan berapa gram tu daging? 80 gram. 800? 800 pula. 800. 800. 800 gram.
So daging maksimum boleh masak dengan Thermomix ni around 1.3 kilogram, okey? Kalau ayam, steak pork boleh muat dalam tu. Itu dalam bowl, tak masuk lagi. Atau baru mabul tu, nanti sat lagi aku tunjuk apa tu baru mabul. Baru mabul. Ini kicap panis 100 gram. Wah, wow, dah masak petang kan? Banyak lagi, saya pakai 100 gram. Aha. Boleh pakai kicap manis. Okey. Lepas tu? Gula melak. Kalau ikut resipi, di gula nisir. Gula Melaka je lah. Gula Melaka. Gula Melaka lagi pekat daripada gula nisir, tak silap kan? Kerisik, satu sudu besar. Oh, pakai kerisik. Okey. Yes. Baru sedap. Asam jawa, satu sudu besar juga. Okay. Eh, Ain tahu tak? Kak Ina dalam ni kot rasanya. Dia tengah tengok kita punya show juga. Kak Ina pernah buat kerisik ya, pakai Thermomix. Ya, kerisik pun boleh buat pakai Thermomix. Yes. All from scratch. Yes. So, kalau buat kerisik kat rumah, confirm tak ada bau apa tu? Kadang bau tak best kan kalau kerisik lama. Bau macam ada bau macam tak best lah kalau kerisik yang kita beli kat kedai. Kadang kita larut sangat. Sebab kerisik tak selalu orang nak beli. Perasan tak? Kan? Orang selalu beli buat tu raya je atau raya haji. Betul. Jadi kita jarang makan. Kerisik tu dah bau dah semacam dah bila bawa beli. Buat je sendiri, campak je coconut, grated coconut chip. Grated coconut tu kacau. Yang ni sekarang ni pakai slow cook. Ini yang sedap. Ini banyak function dia. Slow cook pun ada. Yes. Wow. Tapi dia cakap kat sini maksimum adalah 8 jam. Aha. Temperature maksimum dia 98. Betul. So bila dia masak ni, tak terlebih masak, tak kurang masak. Memang just nice dia punya tu. Tak daging you tak kenal ke apa tak. Memang yes. Yeah. Bila you masak dekat right temperature, ni lagi satu ramai rakyat tak tahu ni. Bila kita masak at the right temperature, kita punya food, vitamin, iron, minerals, daging-daging dan sayur kita semua ni terjamin jaga. Vitamin anak-anak you masak, you tak hapuskan vitamin dengan minerals. Kadang-kadang kalau atas periuk, tak pandai kontrol api, kita punya daging ke ayam ke sayur dalam tu, kan overcook, tu vitamin dia pun dah hilang. Sayang kat situ bila kita masak, kita beli barang mahal-mahal tapi vitamin kita tak dapat. Thermomix ni, ya Allah, dia punya nikmat dia, korang punya masakan, vitamin memang terjaga. Sayur korang jadi hijau dan jadi manis. Itu yang pelik. I pun magic. First time makan sayur pakai tu, ya Allah padan. Itu sangat orang demo brokoli. Apa sedap sangat brokoli? Rupanya brokoli tu jadi sedap dan manis. Kan? Anak-anak I pun tiba-tiba suka brokoli. Boleh rakam macam tu je. Ya, sama. Sekali lah I masak. Tak perlu bagi vitamin ke apa. Makan brokoli. Lagi bagi. Kan? Okay. Okay, yang ni. Untuk satu jam. Slow cook 98. Temperature dia. And then dia stir kan. Kita pusing je. Siap dah. So kita boleh buat lain. Ada orang kita boleh berjoget lagi. Thermomix beli mahal-mahal. Tapi kena masuk dapur juga. Kena campak itu. Kena campak ini. Kena buat. Yes, memang betul. Takkan Thermomix ada tangan nak buat masak-masak sendiri kan. Tapi the best part is kita campak. Satu jam. Dia kacau kan. Tak perlu pun kita nak duduk depan kuali nak kacau satu jam sampai berpeluh-peluh. Satu jam adalah masa yang panjang tu untuk Ain sebagai suri rumah. Ain boleh duduk menghadap kain sebunyi tu. Satu jam boleh siap settle satu bunyi dalam hari. Betapa pentingnya masa tu. Kan? Sekarang, sekejap lagi, sementara tunggu Ain masak daging masak hitam je, kita boleh berjoget lagi. Thank you, Ain. Nanti kita come back to you the session berjoget, you all. Then now kita akan tunjukkan macam mana masak nasi minyak dengan Dr. Nadia. Walau comelnya. Berapa tahun dia? Sorry. Hari. Tak payah nak sorry, you all. Tak payah nak sorry ni lah dengan kehidupan. Tak nak memerap. Yang ni memang clingy. Dia memang clingy. Dia memang suka sangat kalau mami dah masak. Memang nak masak dapur. Tak lah. Sebabnya kalau nak minyak panas, kita risau kan. Sama lah tadi.
Okay. Betul. Kalau kita masak dapur minyak panas, kita tak risau. Nak masak nasi minyak ni. Nasi minyak ni Tok Ma, Tok Ma Adra punya resepi. Okay. So kita boleh guna manual mode lah. Nadia asal daripada Terengganu. Orang Terengganu. Husband Nadia daripada Kelantan. Orang Kelantan. So nasi minyak kita orang ni dia manis sikit. Tapi masih sedap kalau makan dengan apa gulai, gulai daging. I dah buat siap gulai daging siap-siap dah awal-awal. Eh? Wow. Kita nak kenduri kahwin kan? Okay. Yo, barulah fit. I pun malam ni nak masak ni, nak masak nak masak ayam masak merah nenek I. Dah lama dah tak makan dengan nasi. Okay, so Nadia nak blend sekejap dia punya apa? Dia bawang tu. Okay, blend bawang. Sekarang ni pengantin pun boleh masak hari ini. Ni, siapa yang merewang-merewang datang rumah ni, ha, pengantin boleh masak. Pengantin, sekarang pengantin baru kan, tak ada masalah dah kata pengantin saya tak pandai masak. Tak. You can get the mommy. Kalau kau pandai masak, tak ada alasan menantu malas masak, tak pandai masak. Tak ada masak. Kan? So ni I nak masuk semua. Kalau traditionally kalau I masak nasi minyak, semua tu kena kat atas kuali dulu. So ni kena masuk atas dalam apa? Kayu manis semua masuk terus. Okey. Okey, masuk terus dalam ni. Oh, rempah empat sekawat je kan? Ha, empat. Satu je Nadia tak masuk. Nadia tak masuk apa tu nama dia yang cardamom pop. Oh, buah pelaga. Ah, buah pelaga. Lepas tu masukkan minyak sikit. Okey. Ada pakai ghee ke Nadia? Ada. Nadia tak pakai ghee. Orang Terengganu kita pakai pelantar. Mesti pakai pelantar. Oh, menarik tu. Eh, macam-macam resepi lah nasi minyak. Yang saya tahu nenek saya ajar pakai ghee. Ini pakai pelantar. Kalau orang Terengganu tak tahulah. Tapi family Nadia memang tak suka pakai apa? Tak suka ghee. Pakai ghee. Ha, dia tak rasa harik dia tak suka. Nadia pakai sos tomato. Okey. Itu tomato puri ke sos tomato kicap? Sos tomato je. Sos tomato biasa. Oh ya, yeah. Sos tomato botol tu. Ya, kat french fries tu. Oh, menariklah resepi ni. Nanti UPM I resepi, okey? I pun tak pernah. Minyak pakai lantan sos tomato. Yang ni Nadia kena tumis sikit. So Nadia tumis dalam dalam 4 minit macam tu. Ha, 4 minit kita tumis. Nadia letak 120 baruma lah sebab Nadia nak masak betul. Lepas tu speed 1. Okey, tu tengah tumis kan? So kita boleh buat benda lain. Tengah tumis tapi sebab Nadia nak bagi dia betul kering. Bukan kering sangat. Dia macam pecah minyak sikit. So Nadia tak suka tutup dengan ni. Nadia just tutup dengan apa? Simmering. Itu splash guard. Splash guard. Nama benda tu splash guard. Kalau kita menumis-numis, itulah kita punya pembantu yang tak menyebabkan kita tak payah lap-lap kita punya dapur kan? Betul. Dia tak payah. Okey, lepas tu masak nasi guna Thermomix kita ada banyak cara. Salah satunya kita guna special cooking which is apa yang Nadia akan pakai hari ni. Kita pakai rice cooker mode. Lepas tu satu lagi kita boleh pakai simmering basket. Macam yang ni simmering basket nama dia. Okey, simmering basket ni banyak kegunaan dia. Satu dia untuk basuh nasi. Tadi Nadia dah basuh siap-siap. Tak payah macam kalau traditional kan kita masuk air, tuang. Kan susah sikit kan? So kita masuk dalam ni semua beras kita. Lepas tu kita kacau apa basuh. Dah siap ditoskan dah. Okay, lepas tu yang ni pun boleh guna untuk masak nasi. Guna steaming method. Okay, kalau korang tengok IG Nadia pernah masak nasi dagang Terengganu guna baroma. So Nadia baroma ni. Baroma bowl nama dia kan? Nasi kat sini Nadia masak kuah ikan dekat bawah, Nadia steam nasi sekali. Wow, bestnya tu. Jimat masa. Lepas tu kalau dia nasi tu, kalau nak steam telur, kalau orang Kelantan,
dia suka makan nasi dagang dengan telur. Steam dah yes. Telur sebiji-sebiji kat atas ni. Masih masak lagi. Okay. So kalau nasi steam ni memang sedap lah rasa dia. Sebab dia tak rasa manggi sangat. Bila kita steam nasi tu, air yang kat bawah tu penuh dengan kanji. Jadi rasa dan tekstur nasi dia, panjang nasi dia tu cantik je kejadian je. Macam nasi kukus tu kan. Lagipun nasi yang apa kanji tu dia turun lah lagi bagus daripada kalau kita masak biasa kan. Kanji tu semua dekat dalam tu dia berlemak berkanji kan. So kalau orang nak diet ke apa tu boleh lah masak nasi steam daripada nasi masak dalam rice cooker. Tapi yang special ke moment ni, kalau you nak masak fresh rice, maksudnya nak buat nasi steam ke, nasi apa, macam nasi minyak ke, ataupun nasi berperisa lah, macam nasi daging ke apa ke, you nak content dia punya perisa dekat dalam nasi tu, kita guna rice cooker mode. Bila nanti kita Nadia akan tunjuk macam mana damping method, dia bila kita masak semua tu dia akan serap semua rasa-rasa dekat dalam nasi tu. Special dia Thermomix ni. Yes. Doktor Cik, manakah dah tanya doktor yang present ke nak tanya doktor? Apa benda? Sebab dia orang selalu cakap low GI, apa low GI rice tu sebenarnya? Cerita sikit doktor. Kalau GI ni sebenarnya complicated sikit nak cerita. GI ni maksudnya glycemic index. Kalau glycemic index ni macam nanti kan kalau Nadia cakap panjang kan nanti semua orang tak faham macam mana. Okay. Bagi yang layman terms dah boleh faham yang simple cerita. Glycemic index ni dia adalah kadar karbohidrat dekat dalam makanan. Dia ada simple sugar, complex sugar. So, okay, faham? Okay. So maksudnya dia berapa lama the time untuk you punya glucose dekat dalam darah naik. Itu glycemic index. Okay. Oh. So kalau low GI food, dia sebenarnya less than 50. Dia ada rate dia 1 hingga 100. Kalau less than 50 tu itu low. Kalau in between tu medium. Kalau more than 70 GI index itu high GI index lah. Maksudnya after kita makan tu kita punya badan kena produce dia punya insulin tu more complex. So darah masa kita ambil after 2 hours kita makan tu lagi tinggi lagi tinggi dia punya kandungan gula. Macam patient yang ada hypo ke apa ke. Tapi tu dah dia macam complicated sikit kalau nak cerita pasal diet and also nak cerita pasal GI. Kita tunjuklah explain macam mana masakan dengan Thermomix ni boleh buat masakan diet dan masakan GI. Betul. Right? Yang contohnya special edition. Okay. Makanan daripada doktor. Yes. Okay. So Nadia punya minyak ni dah pecah. Okay, dia dah pecah. Okay. Alright, so Nadia nak masukkan nasi je. So Nadia kat sini, kalau masak yang guna bowl ni, dia punya quantity dia lagi banyak boleh masak. Dalam kalau macam simmering basket ni dalam 300 dalam 2 pot lebih macam tu. Kalau yang ni 4-5 pot boleh. So orang kata kalau Thermomix ni bukannya untuk orang family kecil sahaja. You family besar boleh masak juga. You nak masak kasi 4-5 bekas pot tu pun boleh. Tak ada masalah. You guna dalam ni sahaja. Nasi ataupun lauk 2.2 liter. Okay. So kan I bagi tahu orang Terengganu suka makan nasi manis. Okay. I masukkan bukan susu cair. Tapi susu pekat. Okay. Oh, menariknya resepi ni. Faham tak susu pekat ya? Susu pekat. Mak saya ada tengok hari ni. Hai, Ma. Hai, Mak Dr. Nadia. Pakai sos tomato, pakai pelantar nasi minyak. Okay, ini lain. Bukan standard minyak yang selalu tahu. Dan selalu buat. So air kalau masak guna pot ni dia sarankan guna air panas. Dia punya tekstur nasi dia lagi cantik. So kita masukkan air. Kalau masak nasi 200, air 400. Tapi Nadia tak nak buat Nadia nak buat pekat sikit. So Nadia letak dalam 380 macam tu. So air nak keringkan sikit lah nasi tu, betul tak? Nak keringkan sikit.
Oh, doktor nak tanya. Nak beras tu you rendam dulu ke tak payah rendam? Tak ya, tak payah rendam. Beras basmati yang I guna, beras biasanya keras kan? Dia tak payah rendam dah. Kalau nak masak guna nasi, macam kalau nak masak nasi apa, nasi Arab kan, kita nak kena rendamkan nasi dulu kan? Yes. Tak payah dah. Ni masuk je ke dalam. I basuh-basuh terus masuk. Okay, so I dah masukkan. Mesti korang pelik kan? Kalau masak guna termometer lah, ada blade kat dalam ni, tak pecah ke nasi ni? Baru nak tanya doktor, kalau masak nasi dalam bowl tu tak hancur ke, kan dalam tu ada blade? Baru nak tanya. Okay, sebab tu specialnya Thermomix ni, dia ada special mode. Dia ada apa, kalau kita tengok yang page number 3 ni, dia ada mode untuk rice cooker, mode untuk kettle, mode untuk dough, untuk tebuk. Okay, macam special dough tu dia dah tahu dah, dia dah set dah. You nak pusing sini berapa saat? You nak pusing sini berapa saat? You nak pusing sini berapa saat? So dia tak payah nak ni kan? So sama macam nasi juga. So, nanti kita akan tengok masa rice cooker ni, awal-awal dia akan mix dulu nasi kita tu, tapi dia akan guna reverse blade. So you punya nasi tak akan pecah. So dia dah set dah dekat dalam tu, dia pusing, lepas tu dia mix, tapi bila dia dah start cooking, it stops. So your rice won't pecah. But jadi kejadian ni jadi cantik. Okay? Alright. So sudahlah Nadia, tunggu masak je lah. Rice cooker pusing sahaja, dia tunggu dia masak. Rice cooker kalau masak nasi yang berkristal ni. Sorry. Kalau masak nasi yang berkristal ni, boleh guna beras biasa tak? Kalau guna biasanya, kalau kita nak masak nasi minyak ataupun nasi apa, kita lebih suka guna beras basmati kan, lebih cantik. Kalau dalam Thermomix ni pun sama, sebab texture beras basmati tu lebih cantik daripada beras biasa. Dan dia lebih keras dan lebih tahan daripada beras biasa. Biasanya kalau kita guna apa rice cooker set, disarankan guna beras basmati. Yes, itu untuk nasi-nasi yang berperisa kan, doktor? Kalau nak masak nasi putih je, macam nasi jasmine rice, Thai rice ke sushi rice pun boleh dalam tu. Betul tak? Betul. Boleh. Boleh je masuk kat dalam ni. Nanti dia kita, advisor-advisor kita akan bagi tahu macam mana nak masak. Cara tips and tricks untuk masak nasi menggunakan Thermomix, termasuk yang pakai rice cooker mode. Berapa ratio air, berapa banyak air nak letak, berapa banyak nasi nak letak, berapa timing nak letak kalau kita guna manual mode. Macam orang yang nak on diet nak pakai brown rice, kita akan bagi tahu berapa lama you nak masak. Because brown rice dengan white rice kan lain timing dia, banyak quantity air pun lain kan. So yeah, kita akan bagi tahu. Tu pentingnya cari Thermomix yang apa advisor yang friendly macam kita orang. Betul. Okay. Lepas tu beras GI pun mahal kan doktor kan? Betul. Because GI ni dia, kalau nak cari GI punya makanan yang apa, macam contohnya nasi, each country dia ada different types of rice. Okay. So sebab apa GI rice ni mahal, dia bukannya datang daripada Malaysia. Sebab dia kena cari tempat yang ada rice, special rice. And then dia orang akan ukur berapa glycemic index untuk beras tu. Sebab tu GI rice mahal. Dia tak boleh senang-senang buat. Okay. So kalau macam ni, at least kita boleh kurangkan dia punya carbohydrate from dia punya kanji tu turun ke bawah. So at least kita boleh kurangkan lah dia punya amount carbohydrate yang kita consume. Okay. Thank you for the explanation, doktor. Banyak belajar pasal nasi hari ni daripada doktor. Betul tak pasal beras? Beras bukan sebarang beras. Beras berjenis-jenis. Okay. So since sekarang kita tengah apa pasal kahwin kan? Belilah ni es hantaran. Kalau beli es hantaran, bukan setakat bini. Okay, ni nak ceritanya, Thermomix ni saya beli untuk husband saya punya birthday. Dah bukan husband saja boleh pakai, saya pun boleh pakai. Tengok boleh buat demo untuk korang. Ini memang magic. Saya terkejut dengar. Isteri bahagiakan Thermomix dekat si suami. Why not? Betul tak?
Sebab husband saya dia tak pandai masak. Tapi dia nak belajar. So bila dia dapat benda ni memang happy gila. Dia memang suka sangat duduk dapur sekarang. I tak pandai uli-uli roti. Dia lagi pandai uli roti daripada I. Oh, bagus kan. Itulah bila temu ambil si kita tak tahu husband kita ada hidden talent, okey? Uli roti ke, buat pizza ke, buat roti. Uyo, menariklah betul lah cerita. Cerita Dr. Nadia ni. I like, I like, I like. Thank you, Doctor. Okay. Dan kita pergi dekat Munira. Tadi dia sambung dah tumis air masak merah dia. Okey, apakah cerita sekarang air masak merah anda? Dah tumis? Sia dia dah lama siap tumis sebenarnya. Kita tunggu je. Kita sebab saya dah siap lama dah. Sebab kita tengah offshore kan. Jadi kenalah ikut turn bercerita. Kalau tak, kalau masak sendiri kat rumah, kejap je dah siap kan? Kan Munira kan? Tapi tunggu pun tak hangus juga. Kalau tunggu pun tak apa kan? Oh. Dia tak hangus lah. Maksudnya kalau kita tunggu pergi mandi ke apa ke kan. Tak hangus. And then selama dia boleh off sendiri kalau let's say kita tak it is not in action for berapa second lah. Berapa minit Tasha tak ingat aku. Tapi dia akan automatically off if it's not active. So I think it is around 5 minutes. Lebih kurang macam tu lah. Kalau kita tak ada kegiatan aktiviti dengan dia, dia akan tutup sendiri. Which is very safe. So tadi dah siap tumis, then dia suruh letak bahan-bahan seterusnya, which is air asam jawa, letak, and then dia suruh letak tomato puri 200 gram, satu I agree apa yang Dr. Nadia cakap, yang husband tu sekarang boleh masak, and same goes to me. Husband saya sekarang dia suka buat roti, dia suka explore cookie dough tu sebelum tidur. Resepi apa yang dia nak buat esok, like roti apa, dia suka makan roti lah. So it is like ada satu lagi lah aktiviti yang kita boleh buat kat rumah bersama-sama kan. PKP ni ada kegiatan yang merapat kat ukuah, cewah. Betul tak? Rumah tangga apa? Sakinah, mawaddah, warahmah. Amin. Itu. Betul. Kalau tak kita buat hal sendiri-sendiri je dekat rumah kan. Tapi the Thermomix dia buat satu family to come together. You all. Kita sama-sama buat pizza, sama-sama masak itu, masak ini, buat roti. And then jadi rasa lagi best. Ada something yang the whole family look forward every day, which is cooking or baking, you know? Because everyone can do that now. Betul tak? Betul. And then nak dijadikan cerita, last week I was with my baby, they admitted sebab demam. So tinggallah dekat rumah my parents with my two kids and my husband. So kita tak risaulah sekarang sebab dah ada Thermomix, diorang boleh masak apa-apa lah diorang nak makan selama like 5 hari I dekat hospital dengan baby. So tak risau. Memang like it's a peace of mind lah. So, plan ini memang untuk satu keluarga, bukan untuk isteri sahaja. Untuk satu keluarga. Untuk satu keluarga sebenarnya. Bila you hadiahkan kepada ibu ke, kepada auntie ke, kepada anak saudara ke, dan lagi tu hantaran kahwin ke, dia benefit the whole family. Nanti you datang rumah orang tu pun you dapat minum teh tarik. You boleh buat teh tarik sendiri kat rumah orang tu jadi tetamu. 7 minit teh tarik. Tasha, you cover sekejap. I lupa ambil garam lah. Tunggu, I dah pergi dapur. Boleh, no problem. Tadi cerita pasal teh tarik. Jadi, sekarang ni kan, I perasan kan, satu lagi yang menarik pasal Thermomix ni, kalau pergi rumah kawan-kawan, kawan-kawan tu dia dah tak segan. Kata teringin minum teh tarik, dia boleh buat teh tarik sendiri kat rumah sebab dah ada Thermomix. Kawan datang nak masak apa, buat donat, dia boleh datang buat donat kat rumah, masak donat. Hari tu, my husband pergi rumah kawan kita orang, and then dia buatnya masala squid kat rumah orang tu. Tak ada segan. Sebab apa? Benda tu dah memang macam apa? Macam kita main game. Macam kita main game kat rumah orang. Dia pun boleh masak, boleh buat air, boleh masak. Boleh buat macam rumah sendirilah benda Thermomix tu. Betul tak? Tapi itulah hakikatnya. Bila tetamu datang kat rumah, bukannya kita boleh buat air, tetamu kita pun boleh buat macam rumah sendiri. Aku teringin buat teh tarik lah. Dia datang buat latte ke, buat teh tarik ke, buat lemonade ke. Macam-macam air. Air yang cerita, air beribu-ibu. Cappuccino milkshake, like Starbucks coffee, as blended, kau boleh buat dalam ni. Betul? Betul. Jawa chip semua boleh buat. Dia blend kan. Boleh buat.
kita boleh hidang untuk 4 orang, so jimat kat situ. Kalau tak, Starbucks satu tu RM20. So jimatlah, sangat-sangat jimat. And then bukan sahaja air tapi masakan yang lain yang kita selalu order grab food, kita boleh jimat kat situ. Sebab selalunya kalau let's say satu household ada 4 orang, so average lah maybe RM50 ke RM60 kalau sekali kita panggil grab datang kan. So it's like very very kita boleh tahu, kita tahu apa yang kita masak, kebersihannya, you know, halalan toibannya. So yes, very very safe nak dikit apa untuk pakai Thermomix ni lah. And then another thing is untuk anak-anak kecil yang picky eater, so we have a lot of choices dalam Cookidoo recipe ni, more than 70,000 recipes. Memang tak terexplore semuanya, tapi it has the category. So kalau kita nak masak untuk budak, so kita look for that category lah. Masak makanan Italian ke, makanan Chinese, makanan Indian, Malay. So dia macam bila kita nak search for the recipe, it's very user friendly tau. So senang lah. Yeah. Oh, alang-alang Munira dah cerita pasal apa tu pembayaran, pasal apa, pasal Grab Food tu. Satu hari dah RM50-60 you all jual. Eh, you all jual, we all beli Grab Food kan. So, you tengah tunggu ditumis ke? Okay, dia macam tu, I boleh tunjuk. Memandangkan dah cerita pasal. Dah siap dah. Dah siap dah. Okay. So, sekarang ni you masukkan apa tadi? Okay, hasilnya. Tunjuk hasilnya. So, sekarang ni nak masukkan masukkan yellow onions dan ayam. And then, siap. Okay? Wah, dah siap dah. So, boleh, nak tunjuk apa, silakan. Boleh tunjuk. Okay. Yes, the next step lah. The next step is to put yellow onions, 120 gram. And then, masukkan ayam. Ayam goreng. Preserved chicken. Yes. Dah siap ayam masak merah kita. Okey, ala-ala Munira tadi cerita pasal Grab Food punya kos RM60-50 sehari. Cuba tengok sikit harga kos Thermomix ni, Fila. Berapa harga kos Thermomix ni sebenarnya? Yang orang kata sebenarnya boleh buat hantaran ke Thermomix ni? Ha, boleh korang. Macam mana kalau korang nak beli Thermomix ni buatkan hantaran? Ya, yeah, mari kita tunjuk sikit macam mana. Ha, okey, first I akan cerita sikit about background. Lagu pengantin. So, you tengok kat Thermomix ni sebenarnya dah berapa lama dekat muka bumi ni? Sebenarnya tahun 1960-an dia dah makan garam je. Thermomix ni, the company is called Vorwerk. They have learned a lot of lesson learned and a lot of technology. They have innovate and also they have created a much much better machine each and every decade gitu. Ha, daripada tahun 60-an, telefon 90-an nampak tu TM21, TM3300, TM5 tahun 2014 dan latest sekali TM6 2019. So kalau siapa yang tak beli lagi jangan risau, selalu takut ni nanti TM7 keluar macam mana? Tidak. Company kata so far there's no way that the company will come out with TM6 sooner or later because they just going to upgrade TM6. Dia akan upgrade function TM6 tu from time to time. TM6 ni dia macam ni tau, macam handphone, macam iOS tu. You boleh update software dan upgrade. Dia akan tanya, you want to update the latest software? Tid lah. So adalah function-function baru ke, apa feature-feature baru dia akan tunjuk kat situ. Okay, this is the whole accessories that you will get when you buy Thermomix. Okay, you can see here, atas tu balik is the cover and dua layer of cooking. Tutup dari atas ada salmon, ada sayur, boleh buat beef, boleh buat meatball, macam-macam lah you boleh masak resepi dalam ni. Dah RM70,000 resepi, memang satu jam tak habis cerita lah resepi dia semua kan. And then kita ada function, pasal kita ada tadi Dr. Naga tunjuk sembelin basket, ada tunjuk splash guard tu pun satu yang magic tu, kita buat sambal ke apa, percik-percik tak sepak. Function kau tengok kat sini, dia ada skill chopping, blending, mixing, stirring pun dia buatkan. Dia cook kan, dia mince kan, grind kan ayam ke isi
isi isi daging. So tak payah beli minced beef. Confirm minced beef tu sendiri lagi jamin sedap dan less fat bila beli daging. Okay, kalau minced beef kita beli kat kedai tu banyak lemak je daripada daging sendiri. Okay. And then bila kita masak tu nampak ada macam-macam boleh masak. Boleh steam egg, vegetable, potato, rice, pasta, soup, dessert. Oh tadi kat function tu I lupa cerita. Dia boleh buat egg boiler juga. Egg boiler. Boleh buat slow cooker tadi I tengah tunjuk. Bila kita masak slow cook, kita steamer. Steamer kita tak tunjuk hari ni. Next time kita boleh tunjuk. Steamer bun, steamer nasi dagang tadi. Doktor Nadia ada cerita. Tekening ni apa? Tekening ni dia macam buat mayonis, buat custard. Oh macam-macam lagi awak boleh buat yang tekening ni. Okay? Buat kaya apa pakai tekening. And then kita ada sugar stages. I tu nak buat lollipop. Ya Allah banyak sangat lah. High temperature ni you boleh buat goreng ikan bilis, goreng squid, goreng beef steak. Weh macam-macam. So, lagi satu, last kali saya sebut ni, banyak sangat function. Penat aku cerita. Lepas tu ada fermentation. Fermentation ni untuk buat yogurt, boleh buat tosi, apa-apa yang nak fermented. Dan even dough, ya. Dough you kalau you punya hari tu adalah hari mendung, you nak buat roti, alamak, tak cukup panas dan suap, you boleh proof roti you guna thermomix, guna fermentation mood. And last but not least, is the sous vide. Sous vide pula, sous vide. Sous vide ni is actually a French style of cooking where they cook and preserve your meat to its perfection at a certain temperature, and then you can sear it on a pan and cook it with the sauce ke apa. Memang original taste, memang lagi enhance lah of the natural flavor of the beef or the potty. Okay, next, dah habis cerita pasal function, kita tengok apa pula? Payment plan. Yeah. Inilah yang dinantikan rakyat ramai sekarang, yang itu apa macam mana nak bayar thermomix ni. First, you just have to use, there's three methods of paying thermomix. First is using easy payment plan. It's actually full payment plan as low as RM291 je sebulan for 2 years. So you boleh pilih 24 bulan ke, 18 ke, 12 ke, 6 bulan. Yang full payment plan ni dia cover 4 bank je, ya. CIMB, Maybank, Hulion Bank and Public Bank. Tak ada credit card ni tak apa. Next, kita ada second option is deposit. You boleh guna deposit sebanyak RM2,988. And then the balance of RM4,000. Oh, yang deposit tu you boleh bayar online, boleh bayar credit card, boleh bayar debit card. Yang ni most of the bank Malaysia dia cover, okay, no problem. Balance RM4,000 pun boleh pakai debit card or credit card untuk installment. Okay? Installment dia ada 18, 12 dan 6 bulan. And last is actually once off payment. Okay, this is another option. Once off payment ni kalau bayar, boleh bayar pakai credit card, debit card dan juga online payment also. Okay? Nampak pen hadir sekarang? Cuba tunjuk sikit. Ni dia. Kalau you bayar full payment, boleh tengok yang kat bawah ada gambar bag tu kan? Nampak? Aku dah tunjuk dah. Boleh dapat bag. Kalau transfer online terus, dapat bag, carry bag. Nak bawa balik ke kampung, nak bawa kenduri kat rumah mak ke, mak mertua ke, nak bawa terbang pergi sana sini, boleh bawa thermomix ni, carry bag you all, nak pergi picnic ke, outstation ke kan? Pergi staycation ke, boleh bawa thermomix dan carry bag ni. Harga dia RM380. Dapat free. Dapat free you all. And if you bayar online ataupun pakai kredit, bayar online, bayar pakai credit card atau debit card, you dapat buku. Dapat buku Easy Meal ni. Worth RM160. Itu pun free. Fikir-fikirkan lah. And last but not least, semua orang yang boleh thermomix sekarang, akan dapat satu hari ke esok je. Esok dah habis offer ni. Offer thermoserver ni hanya bertahan sampai esok hari, okey? By esok thermoserver ni dah tak ada dah. Cik, by esok, by lusa. By lusa. Ni ayah kuai Sabtu, ya. Yeah. Thermoserver ni, dia actually dia macam termos tau. Termos, dia ada, dia boleh keep your food warm and cold. Nampak tu? So bila kita masak tu, confirm kita punya masakan tu still panas bila kita tinggal. Kadang-kadang kalau kita masak awal-awal sangat, nak masak lauk-lauk lain kan, macam dah sejuk dah lauk tu. Ini confirm lauk ini masih warm. And also keep cold. Buat cendol dah ni. Cendol hang masih
masih sejuk, sedap lagi makan you. Oh, ah, nanti Ain akan tunjuk. Ah, itu buku carry bag tu. Wah, cantik carry bag. Dah boleh bayangkan bawa Thermomix balik kampung letak dalam kereta. Oh, bagus dia bagi tunjuk gambar ni. Alah, alah, alah. Oh, boleh bayangkan tak you all? Ah, last but not least, nanti Ain akan tunjuk macam mana rupa Thermosever tu secara depan mata. Sebab kita tengok dalam kamera je, kita tak nampak di kamera. Itulah dalam gambar. Nanti Ain akan tunjukkan macam mana rupa Thermosever tu. Ain, tu Ain nak tunjuk sikit. Ain boleh tunjukkan Ain macam mana rupa Thermosever yang kita sebut tadi. Tu dia Thermosever. Ain cuba cerita sikit pasal Thermosever ni. This one Ain dapat 6 bulan lepas bila Ain beli Thermomix. And really really helpful. Sebenarnya kalau ada Thermomix, rugi kalau tak ada Thermosever. Bila masak 2.2 liter sama dengan Thermomix punya size. Muat untuk tekor ayam dalam ni. Oh, dapat sekali penutup. Penutup and piring. So bila you masak and put inside this and letak, boleh serve terus. Letak atas meja. Cantik you all. Wow, cantik. This one is high standard steam 18.8 tak silap main. So dia nampak berkilat lah. Dia high grade stainless steel. I baca dia punya ni detail about that Thermomix. Yeah. High stainless steel grade. Yeah. Banyak kitchen punya tools semua pakai high grade stainless steel. So dia tak senang karat and tak senang calak and everything. And berkilat. Mestilah kita nak dapur kita cantik kan? One of this people very presentable kat atas meja. Yes. Dia ada adik-beradik dia juga. Korang kena tahu dia ada termojak lah. Lepas tu size dia ada size Thermosever. Dia ada collection, dia bahaya. Bila kau dah dapat ni kan sibuk nak yang lain-lain juga. Macam itulah perempuan kan. Bila ada satu dia cantik je adik-beradik dia sekali. Okay. Sekarang ni memandangkan kita tunggukan kita punya daging masak hitam dengan tumis. Ayam masak merah pun dah siap sebenarnya dengan kita tunggu kita punya nasi minyak tengah tanak. Bolehlah kita dengar sikit lagu kahwin tu Fila. Cik. Sebab hari ni ada special. Specialnya kita orang akan berjoget sikit sebentar tunggu masakan-masakan kita. Spotlight kat semua orang. Ewa. Lagu-lagu music on. Saat-saat. I pun nak pasang IG live I sekejap. Sementara masih ada depan mata ni. Kita spotlight kan semua orang. Okay, Fila dapat spotlight. Alright. Waiting for the video and the lagu. Ya Allah, sambil masak pun sambil boleh menyanyi, boleh menari. Yeah. Tak payah sibuk-sibuk nak kacau. Kan senang hidup you all. Abang wanna join with Thermomix, tak payah. Mengendang-endang dari rumah, mengendang dalam kampung. Nyanyi. Oh nyanyi, okey kita karaoke. Nyanyi. Karaoke sikit. Siapa pergi kedudu kahwin suka karaoke dan suka boleh pergi karaoke? Bukan saya. Saya pantang pengantin malu. Bahagia.
dapat si siapa? Si PG. Okay, lagu. DJ, DJ Keluri Kahwin. Mana DJ? J, wah. Apa-apa, I cover line for you DJ. Selamat pengantin baru. Okay, I nyanyi lagu I lah. Cik, I nyanyi lagu I. Selamat pengantin baru. Boleh tak? Boleh tak? Ada lagu tak? Ada music tak? Tak ada, kita buat music sendiri. Masya, ada yang tanya ni. Ada orang tanya soalan ni. May I know, is it possible to get the recipes from this dish? Yes, of course. Of course, you get recipe from these dishes. Okay. Shirley, you punya advisor siapa? Nanti kita tunggu Shirley jawab. Okay. You boleh dapat ready? From the advisor, okay? Siapa yang bagi link Zoom link ni, you pergi ke advisor tu. Advisor tu tahu dan kenal kita punya semua contact number and then we can give you the recipes. Okay? Ada boleh karuk? Sikit, karuk sikit, karuk sikit. L. Oh, okay, okay. You can ask L to get my number, Natasha. Saya terpaksa stop sebab dah high pitch tu, takut orang tak sampai. High pitch sana. Sampai penat kau Mina. High pitch tak sampai. Okay. Ayam masak merah ni dah siap kan Munira kan? Okay, dah. Dah siap dah. Ha, kejap je dah siap. Ayam masak merah ni. Oh, dah siap. Jaja. Ya. Lagi berapa minit? Sekarang tengah damping. Oh, tapi dah siap lah, dah bunyi dah. Dah bunyi. Lepas Dr. Nadia kata tadi, dia dah siap bunyi. Bila dah bunyi dah siap masak, we just biarkan dia dalam how many minutes happening tu? About 5 to 15. 5 pun cukup dah. Okay. Oh, menarik. So, Dr. Nadia dah siap. Munira dah siap. Kita boleh buat lucky draw. Okay. Jom kita start lucky draw kita. First lucky draw sekarang. Coming. Sebentar. Coming. Lucky draw. I main lagu I. Sebentar tunggu lucky draw. Wah, okay, lucky draw yang pertama. Mari kita lihat siapakah pemenangnya. Hi, thank you for watching. Now we're having a lucky draw session. Yes, yeah, siapa yang stay tune sampai akhir akan dapat lucky draw. Kita shuffle sikit nama eh. Shuffle, okay, tengok nama masing-masing. Kita ada. Tekan ke Tasha? Organic unrefined cane sugar. Apa tu Bilal? Boleh tekan ke? Boleh tekan? Oh okey, nak putar halim eh. Okey.
I nak cerita ni barang-barang organik waktu ni banyak gila dia bagi. Bukan ada empat kat sini barang kan. Ha, nanti korang tunggulah siapa menang yang dapat lagi macam-macam. Ni tak unbox. Okay. Okay, okay. I sunyikan. Okay, ready. Dia punya Wheel of Fortune ni ada bunyi kan? Okay, kita ni. Wah, Rodia my customer. Tanya Rodia. Is she here or not? Rodia here. Rodia, say hi or what's, just chat pun boleh. Yes. Rodia, ada tak Rodia? Rod, are you there? Oh, mungkin dia dah terkeluar dah tadi kot. Calling Rodia once, calling twice. Third, fourth. Okay, tak apa. Next time kita cuba lagi Rodia. Rod, okay, next. Kita putar, Halim, putar. Music. Pasang music lah sambil putar. Siapa? Suspennya. Azliza. Oh, Azliza ke sama anakku. Azliza. Ada ke? Azliza, are you here? Azliza, you ada dekat live sekarang ni tak? Cakap, ya, nanti dapat hadiah. Azliza. Aci tak Aci? I report. Azliza satu. Azliza dua. Azliza. Bye, Azliza. Ada tak? Dia cakap tak? Tak ada. Next. Hello. Okay, tak ada eh? Okay berdoa okay. Yang belum dipilih lagi, boleh sempat lagi berdoa. Satu. Di toilet pun. Sama macam itulah ke tengok anak kejap ke? Melepet okay, ke? Satu, dua, tiga. Alim, gila. Oh, Kak Betty. Yes, Natasha. Ana. Ada. Ya, Kak Fethi. Congrats, Kak Fethi. Thank you. Yeah. Kak Fethi bagi alamat sama detail, sama nombor teleponnya saya ada udah. Itu saja alamatnya. Okay, aja. Nanti akan dipost ya. Terima kasih. Thank you. Yeah, thank you. Yes, Kak Fethi menang. Alright. So, kita nak kita akan putar lagi second dengan third Asha, round kau mana? End of the show. Kenapa hilang? Kenapa kau hilang? Kenapa hilang? Kenapa? Tadi suami saya picit-picit. Kenapa hilang? dah hilanglah pula. Sekejap ya. Letakkan bateri. Dah ada. Dah ada balik? Suspend. Okay. Dah ada balik. Okay. Okay, sekarang ni tadi kita nak cakap pasal apa tadi? Ha. Munira dah hilang. Munira dah tunjuk ayam masak merahnya. Tada. Wah. Mari kita lihat ayam masak merahnya. Oh. Wah, siap ada cili lah, cili bunga-bunga lah. Mak aku buat. Mak kau buat. Wah, baru baca kenduri kahwin ada cili bunga-bunga tu. Rindunya. Ini untuk makan pengantin ni, beradab. Makan pengantin pengantin. Meja beradab, betul. Meja beradab dia dapat bunga-bunga cili ni. Betul? Alright. Oh, okay. And then, lagi satu, apa tadi? Oh, sebelum tu sekarang pukul apa dah? 4:25. Okay. Sekarang ni kita pergi kat Dr. Nadia, dia akan tunjukkan macam mana. Oh, dia dah keluarkan dah. Macam mana? Kan? Macam tu. Tengok macam mana keluarkan nasi daripada Thermomix. Senang je. Boleh buka blade tu. Boleh buka blade. Aha. Tonggengkan dia je kan. Ni sama juga. Nampaknya nampak ayam masak merah dengan nasi minyak ni. Sama juga teknik dia macam nak keluarkan dough. Oh, betul-betul. Kalau kita buat roti, keluarkan dough pun pakai tu juga. Wah, mesti bayangkan wangi dia. Fuh.
wangi. Mengancam. Wangi. Wah. Oh, doktor nak tanya. Ya, saya nak cerita tak sikit pasal saving energy guna Thermomix ni. Okey, boleh. Okay, boleh. Okay, ni pun soalan yang ramai orang tanya kalau beli Thermomix ni sebab dia kan guna elektrik. So, tak, dia mesti macam tanya tak mahal ke beli elektrik sebenarnya. Tapi terbukti yang dengan pengalaman sendiri bila guna Thermomix ni sebenarnya bil elektrik saya lagi rendah daripada yang sebelum-sebelum ni. Betul. Dan kalau energy consumption dia, kalau nak comparatively, kalau kita guna oven tu dalam 2,500, kalau guna dryer semua pun 2,500. Tapi kalau kita punya access ni heating dia 1,000, dia punya motor 500 sahaja. So total kegunaan dalam 1,500 watt sahaja. Sebab tu bil elektrik saya sebenarnya lagi sikit. Tak ada bezalah penggunaan apa Thermomix dengan tak guna Thermomix dari segi electric consumption dia. So jangan risau. Terbukti kat situ. Korang tengok jadual graf ni buktinya. Nampak tak? Thermomix punya consumption motor dengan heating dia adalah sangat lagi low daripada hair dryer, daripada air conditioner, daripada electric stove, daripada microwave oven, daripada electronic stove. Electric stove 2,500 watt. Wah, pakai air conditioner pun, hair dryer pun 2,500. Thermomix berapa? Thermomix baru 1,500. Yeah, betul tak saya baca graf ni? Dah lama tak baca graf ni. Nampak betapa bezanya bila pakai Thermomix ni. Wah, rendah betul pun consumption ni. Berapa ringgit bil? Berapa ringgit? Cuba cerita sikit. Tengok. Bil dia pun motor 17 sen satu jam. Ya ilah illallah, murahnya. Power heating dia 34 sen satu jam. Okay. So siapa yang cakap Thermomix ni bil elektrik tinggi, orang itu adalah bercakap tidak benar. Cik. Betul tak? Fitnah. Betul-betul. So memang jimat pakai Thermomix. Masak jimat, energi jimat, tenaga jimat, kan? Lepas tu tak payah pakai, tak payah nak tapa-tapa plastik banyak-banyak kat rumah. Selamat. Memang environmentally friendly sangat pakai Thermomix ni. Kan? Dulu Nadia selalu pilih Foodpanda sebab busy sangat. So sekarang bila tengok Foodpanda tu kan, dia punya delivery charge pun RM10. Tak apalah, balik masak. Oh Allah. Thermomix bayar satu hari RM9. Betul. RM9 saja you boleh masak untuk satu family for the whole day, not only one meal. Bukan satu meal Untuk siapa yang banyak. So siapa yang bising kata, Thermomix ni mahal. Korang bayar Foodpanda hari-hari makan tu Grab Food sehari dah berapa ribu dah korang keluar, dan actually people tak perasan langsung. Betul. People do not realize how much actually they already come up duit guna membayar Grab Food dengan Panda Food tu. Pakai Thermomix you boleh save a lot, only RM9, and then you can cook a lot of varieties of food without you realizing it how easy to use it. Kan lagi. You beli kat luar the Grab Food tu untuk satu dish sahaja. RM9 you bayar delivery charge, tapi dengan Thermomix satu hari you bayar RM9, 5 kali masak pun tak heran. Sebabnya energy consumption pun dah kurang, you punya apa groceries you only do once a week only. Dengar cakap doktor dah first start. Tak percaya lagi, tak tahulah. Kan? Betul tak? Okay, thank you. Tengok sikit nasi tu boleh? Boleh. Nampaklah nasi tu. Cantik nasi tu. Nasi dia tak pecah. Okay. Cantik jadi. Okay. Ya, Ain punya daging masak hitam macam mana? Okay tak kejadian? Cewah. Ain punya masak hitam macam mana? Okay, Ain on air kembali. Berapa minit lagi Ain masak hitam? Ain kena unmute. Ain kena unmute. Tak dengar Ain. Dengar tak?
Dengar. Silakan. Okay. Okay. Boleh saya tunjukkan hasil masakan? Kalau ikutkan lagi, kat sini tulis 7 minit tapi saya boleh tunjukkan. Ah, jangan risau. Okay. Itu yang boleh. Tunjuk buat teh tarik. Lupa pula aku kena tunjuk teh tarik. Boleh cerita punya panjang. Aku mesti saya teh tarik terlupa. Okay, sementara tunggu 7 minit. Ah, nak masak dah daging hari tu. Saya akan tunjuk macam mana buat teh tarik. Ya, teh tarik ni dah viral dalam satu Malaysia. Cik, dah viral. Sampai ada orang jual ya teh tarik Thermomix ni. Kau percaya tak percaya? Sebab sedap sangat. Orang boleh buat duit pakai teh tarik ni. Sebab apa? Kalau kata kalau kau duduk satu kondo tu. Tasha, sekejap eh. So Ain boleh continue lah. So we going to Tasha, okay? Yeah. Okay. Saya setuju macam mana buat teh tarik. Okay. So akhirnya got the screen to me. Jewah, aku hujung-hujung sekali. Sama ni bebel banyak. Okay. So, I tunjuk buat tertarik ni dah banyak dah kemuka dah dekat Malaysia ni. Kalau korang ada kawan-kawan Thermomix macam, apa hal sedap sangat tertarik Thermomix ni. Sibuk-sibuk sikit tunjuk. Sekarang I tunjuk sekarang. Betapa senang je buat tertarik. Memandangkan I dah selalu buat, I pergi dia tekan Rizli Cook. So, bila Rizli Cook tu, satu lagi feature dia dah tunjuk apa you pernah masak selama sebulan ni. So, apa yang selalu masak tu dah ada automatic, dia akan save dan ingat dah dia punya memory dan Thermomix. So, I tekan dia tarik sebab I baru buat semalam. And then tekan restart. Dia kalau tinggal separuh jalan, boleh restart balik apa resepi yang korang tinggalkan tu. So, start cooking. Apa perlukan? Letak dulu 12. Okay. Teh tarik ni ada dua cara. Satu, korang pakai teh tarik serbuk. Satu, korang pakai uncang. So, I suka uncang sebab you tak payah tapis. Kalau pakai serbuk, korang kena tapis. So, I pakai uncang lipton extra cow. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yes. 12 uncang teh tarik. Nak kasih cow. Okay. Arahan dia pun kata 12 uncang. Betul resepi dia. Itu resepi. Benar-benar. Bukan tipu-tipu. Okay. And then 100 gram of water. Masuk 100 gram. Okay, lemak-lembut sikit ya. Dia masukkan 100 gram water. Kita baca je. Dia punya arahan. Nene. Tunggu 100 gram. Nene. Seribu kan, Tasha? Apa dia? Seribu kan? Seribu. 1100 gram. Sorry. Dah hujung-hujung ni asyik sasul dia cakap. Okay. 1000 gram. And then, sementara tu, tunggu 7 minit untuk dia brew. Okay. Kenapa Thermomix punya ni sedap sangat? Kenapa? I cerita. Sebab temperature yang disetting untuk brew the coffee or tea using Thermomix is a exact temperature which is 90 degree. 90 degree ni is the best temperature to brew your tea. Okay, so teh you tak over brew ataupun under brew. Korang tak tahu, kita kan macam ingat taram je pasal tu Thermomix punya teh tarik dia sedap sebab dia keluarkan essence of the tea tu at a perfect temperature. Okay. Oh, sementara tunggu di brew, kita dah hampir di hujung rancangan. I lupa nak cerita satu benda lagi. What is this? Have you seen this before? Yeah. Ini adalah kita panggil butterfly whisk yang you guys akan dapat dengan Thermomix sekali. Dia adalah digunakan untuk buat apa? Buat marshmallow, buat whipping cream, boleh buat kek pakai ni, boleh buat, I paling suka buat apa? Buat meringue. Yes. Bila I buat meringue, I semua hidup, I pakai kitchen AI tu, I tak pandai buat meringue. I buat meringue nak dapat soft peak ke, hard peak ke, macam-macam species peak meringue ni, dah tak ada masalah dengan Thermomix sebab dia akan settingkan meringue tu yang confirm jadi. Macam, dan sangat kejap. Okay. Oi, ada orang datang. Pengantin dah sampai dah kot. Ada rumah tu. Oh, pengantin dah sampai. Kita tengah merewang-rewang belakang ni. Pengantin dah sampai dah. Okay. So, itu the magic of Thermomix ni. Dia akan whipkan apa-apa resepi macam mayonnaise ke apa pakai ni sampai dapat perfect texture. So, satu dunia ni boleh jadi chef. Tak ada masalah dah. Tak ada masalah macam tak tahu masak tu. Ini apa betul-betul ni. Bukan main-main. Ada wait 5 minit lagi nak cerita. Apa lagi aku nak cerita sikit? Semua dah cover dah, banyak dah cover dah. Kita okay. Buat lucky draw satu tak? Boleh. Kita buat lucky draw satu sekali tunggu dia tarik.
pasang lagu I boleh tak? Mengada. Okay. One more lucky draw. Siapa tu? Siapa tu? Mar. Oh, Kak Mar. Tak sempat pasang lagu. Dah putar Halim dah. Kak Mar. Oh, Kak Mar tak boleh. Boleh tak, Mila? Kak Mar bukan advisor. Kak Mar bukan advisor. Oh, dia kalau advisor tak boleh. Yeay, Kak Mar menang. Pilih ada ke? Ada. Kak Mar ada tak? Ada. Ada. Kak Mar ada. Alright. Thank you. Yeay, Kak Mar. Okay. Last one, last but not least. Satu more round. This last person's gone away. Siapa kah? Haili. Wah, Haili. Are you scared? Kakak punya ni. Jemputan, yeay. Tanya. Eling ada, Eling ada ke? Ya ada tak? Masih di hujung rancangan ke tidak? Eling. Ada, ada. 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 Yeay, Tanya. Terima kasih. Tanya, Tanya. Thank you, you all. Okay, oh thank you. Lupa, ada tarik lagi nak buat. Ah, okay. Terima kasih kepada pemenang, tanya kepada pemenang-pemenang, tiga orang lucky, very lucky today dapat menang hadiah daripada Radiant Whole Food. It's alright, okay lah. Overpowered by Saloma pula. Terima kasih semua datang. So last, kita nak buat tarik. Sebentar lagi tiga orang lewat-lewat, kita boleh buat kita tarik. Yes, I dah cerita pasal ni. Kita nak ada cerita beli basket. Apa lagi korang nak tahu? Boleh tanya-tanya soalan. Siapa lagi nak tahu? Sulikan any soalan. I ada 2 minit lagi nak brew the tea and then settle. 10 saat je. Kita brew. Ada soalan tak? Mari kita tengok soalan-soalan. Ada soalan tak on the floor? Jangan lupa ya, siapa yang fikir nak ada hantaran tu, this is the best time to get hantaran. Sebab apa? Sebab pandemik ni, kita tak boleh nak pergi ke Kenduri. Betul tak? And then kita tak boleh buat Kenduri. Jadi kita dah ada banyak bajet dekat situ. So, bajet untuk buat Kenduri tu at least kita boleh park tepi hadiahkan Thermomix untuk keluarga pengantin baru. Betul tak kawan-kawan? Kalau bini tak tahu masak pun, saya lagi boleh tahu masak lah. Tak payah tahu masak. Tak tahu masak sebelum kahwin. Semua lepas kahwin beri Thermomix semua boleh masak. Betul. Tak ada istilah nak pandai masak dulu baru kahwin. Dah pandai masak baru kahwin. Dulu, okay, I cerita experience I ya. Dulu, I buat baking cake kan. I belajar for my failures, okay, nak dapat a perfect cake texture. First time I buat cake dulu, boleh baling kat dinding. Terletak dinding tu. Sebab apa? Cake tu dah keras. Mak tu tak pandai buat. Cake sticky pudding. I ingat lagi first cake I buat. So, memang I kena belajar banyak daripada YouTube. I kena belajar banyak daripada YouTube. I kena belajar daripada Google untuk dapat the perfect cake resepi. Sekarang ni, dah ada Thermomix. Macam-macam resepi cake korang boleh try sendiri dan confirm jadi. Itu yang seronok tu. Korang tak payahlah susah-susah, pening-pening tengok resepi online. Pening-pening nak try and error masak-masak ni. Jadi masalah lah sekarang. Okay? Yes. Tasha, I punya daging masak hitam dah siap. Alright, boleh tunjuk I punya daging masak hitam. Cik, tunjuk Inai sikit. Baru buat pukul 1 tadi. Sekarang Inai dah express lah you all. Kan? Celup-celup je siap. Kan? Waktu malam kena tidur dengan Inai. Baru jadi. Sekarang ni 30 minit ke di tengah macam ni Inai. Kejut I.
Nah, sekarang zaman cepat. Siap. Wah. Wah, daging masak tu siap. Cantik. By tomorrow memang untung lah sebab dapat temu semua. Untung, yes. Sebab tak ada. Nadia masa beli tak dapat temu server. So nak beli sekarang pun tak ada. So korang siapa nak temu server ni, beli sekarang. Betul, yeah. Kena beli sekarang. Merah, don't mind guys, J1. Nadia dah tanya semua orang, tak ada orang nak jualkan temu server dia dekat I. Tak ada. Sebab bila ada memang heaven lah. Lepas tu, pakai macam tu. I beli Thermomix dulu 2 tahun lepas ya. I beli Thermomix tahun 2019. Ha, mana ada free-free gift, Thermoserver ke, Thermomix ke, buku ke. Untunglah korang semua beli Thermomix sekarang musim COVID ni, macam-macam hadiah company bagi. Gerah macam cik buat sahaja bukan berjalan sebenarnya. Alright, tu dia. Wah, sedapnya daging masak hitam, Ain. Boleh terus masuk air, pre-clean. Tak payah basah-basah pun. Ha, I tunjuk. Letak air 1 liter, letak 2 drop of sabun, boleh masuk. I cuci pre-clean, akak tunjuk teh tarik. Ha, Bila tunjuk sikit, aku buat teh tarik. Cik, wah, spotlight, Bila spotlight. Yes. So teh tarik ni I belajar pada holiday. Tak tahu holiday kat situ tak? You use chopstick. Oh, no, betul lah. Selama ni I pakai tong. Jenuh juga tong. Pakai chopstick senang, brother. Keluarkan, pakai chopstick. Lagi senang. Dan make sure ada 12 ikan. Jangan kurang satu, nanti berhabuk balik. Berhabuk, berserbuk. Okay, dah siap keluarkan semua uncang. 12 teka, I double check. Tak ada kan? Tak ada. Then next, kita ikut arahan. Next adalah letak dia. Okay, kalau you tak ayun dengan serbuk, you kena tapis. Okay, and then masuk balik. Ni tak payah pakai uncang. Masukkan evaporated milk, 120 gram. Okay, 120 gram. Mana sudu saya tadi? Tahan hitung sudu. Bila pula sudu tiba-tiba. Okay, 120 gram evaporated milk. Tekan teh. Lagu-lagu-lagu, nak lagu. Jumpa makan-makan. Siap dah. Masuk-masuk rumah. Aisyah, kalau guna susu full cream pun boleh kan? Guna full cream pun boleh. Betul-betul. Ni saya gunakan dengan kondian dengan sekai. Wah, dah 150 dah siap. Saya buat 150 ke 160. Yang best dia resepi dia bagi range. 150 ke 6 ke 230. So ikut you all lah, you all nak manis mana. Okay, ikut cita rasa masing-masing. So, lagi satu tips I boleh share is I letak kopi. Korang pernah tak try buat kopi, letak kopi dekat teh tarik? Pernah tak? Letak sini. Cuba korang try letak Nescafe ke kopi. Pakai tangan je mati. So dalam banyak ni, nampak? Dalam banyak ni lah ada satu. Less than 2 tak, I must taburkan je. Dia macam bagi extra kick rasa untuk you teh tarik tau. You try. Nice. Boleh cek, boleh try. Lagi korang buat teh tarik, korang try letak extra kick. And then, tutup je dia. Susah dah kerja air sebenarnya. Haa, I punya hair paling senang. And then kita pusing 10 saat. Pick 8. Dia tarik for you all. Siap sudah, dia tarik. Ini doakan, moga berkekalan. Samai sejahtera. Buat acara lepas sendiri ya. Okay. Sekejap
dah tertarik kita. Ha, so kita dah hampir ke penghujung rancangan. Kalau ada apa-apa soalan ke apa, cepat-cepat. Aku tak advise you all, so okay. Cepat-cepat order, okay. Esok last day untuk dapat semua-semua tu. Okay, sebab nanti kita ada period baru. Kita panggil period. Okay, kita ada offer baru. Dan lihatlah. Oh, pula tak buang tertarik. Ha, nampak tertarik berbuih. Gemilangnya dengan gemilangnya. Ha. Tada! Tertarik! Eh, cameraman saya mana? Papa ambil gambar sikit. Ambil gambar tertarik ni pakai baju pengantin. Oh, punya di dalam toilet. Kakak pun ada juga. Okay. Sekarang kita ambil gambar. Tapi kita ada di klip dulu. Okay, tertarik. Tertarik siap. Gitu. Tak Nescafe sikit gitu. Tadaaa. Warna, rendah, siap dah. Hey, dia tarik mestilah dia tak kenduri kan. Bila bapak-bapak sibuk angkat kursi, angkat meja, susun-susun rewa tu. Mesti kita bagi perkena dia tarik. Ah, kak, apa teh, pak ngah, pak cu, pak dah, pak je. Ah, minum-minum dulu eh, penat tadi. Ah, jenis kahwin malam-malam tu, ada teh tarik dah. Boleh ambil gambar tak? Boleh ambil, tunjuk semua orang punya food please. Yes, jom tunjuk semua orang punya teh tarik and makanan masing-masing. Tada! Ambil gambar. Jap. Thank you semua orang for watching kita, us. Jap. Dah siap dah masak. Eh, senyum. Eh, mana masakan letak kat depan kamera please. Wow. Saya kira 1, 2, 3 senyum. 1, 2, 3 senyum. 1, 2, 3 senyum lagi. Terima kasih semua. Freestyle. 1. Freestyle 1. Next. Freestyle 1. Freestyle 2. Freestyle 3. Yes. Okay, rasa semua kita cover kan? Okay, thank you semua for watching us. Yes. Good. Thank you everybody. Thank you. Okay, terima kasih you all. Terima kasih. Thank you for watching. Thank you Dr. Nada. Thank you Ain. Thank you Munira. Thank you Fila. Thank you Kak Ina. Thank you Ima. Dan semua warga. Thank you everyone. Warga. Boleh lagi. Thank you. Bila nak main lagu joget sikit satu bila? Bila joget. Zapin. Itu dah aku nervous. Sekejap. Aku cari jap. Tak tahu lagu Zapin lagu apa. Sekejap korang siap-siap jap. Ah, boleh. Zapin ni. Okay. Nampak sedap sangat. Sebab suami aku orang Terengganu mesti dia suka. Tadi mak saya tengah tengok. Mana mak? Ha. Dia bisik saya biasa. Dia cakap apa? Kalau letak satu buah padi, buah apa? Apa kadang? Oh, buah padi. Buah padi. Buah padi. Belaga ke? Define. Apa tu? Buah pelaga? Haa, buah pelaga kan? Haa. Ini sedap. Dia kata tambah satu. Tadi tak letak? Saya memang tak suka letak. Tapi dia letak. Oh, sebab dia bau kuat juga kan? Haa, dia bau kuat. So, saya tak nak bagi anak-anak saya kadang-kadang tak makan. Kalau bau kuat, saya tak letak. Kalau tergigit tu, tak jadi nak makan. Betul. Betul. Baru nak pasang lagu ni. Dahsyat, siapa buat sanggul? Ha?
Jiran berhak je pakai pengepit. Nasib baiklah. Cepatlah menari. Cepatlah menari. Makan buah pelaga. Buah pelaga. Thank you, Ma. Pandang pandangan tua melarang dalam
diri memandang pinta berteman. Nadia. Ada siapa? Nadia, ah, Nadia. Eh, kejap. Ini sini untuk next tema ke ni BK Barat ni? BK Barat semualah. Ah, Zaidi, Zaidi, Zaidi. Zaidi dia punya kepala. Oh. Ah, Fariza, Fariza kata nak buat BK Barat. Fariza ada tak lari? Dia kata dia nak sambung menari juga. Eh, ada Fariza ada lagi. Kak Yan ada. Isyam. Mari-mari. Kena on camera dan saya spotlight kan. Yes. Spotlight saya pun boleh. Tasha makeup. Oh, diam tak sini. Okay guys, I pula dulu eh. Anak-anak nak menyusu. I think we can start recording, right? Thank you all. Jom, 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 jom. Before we start recording, say bye dulu dekat kamera. Satu, dua, tiga. Tunggu, tunggu. Bye. Thank you for watching us.